kawan-kawan, jumpa lagi. Kali ini kita mau membahas mengenai penjajahan Inggris di Malaysia. Beberapa tahun lalu ada tokoh yang menyatakan bahwa Malaysia tidak pernah dijajah. Nah, pernyataan seperti itu kini muncul lagi. Yuk langsung kita simak ya. Saya secara peribadi melihat negara kita tidak dijajah, kecuali di Pulau Pinang, Melaka, Sabah dan Sarawak sahaja. Mari kita lihat. British kalau dia menjajah satu-satu tempat de jure secara rasmi, perkara yang mesti mereka lakukan adalah memansuhkan institusi diraja tempat itu. Sebagaimana yang secara standardnya SOP dia dah buat terhadap monarki di India, di Kenya, Tanzania, Zambia, Zimbabwe dan juga Myanmar. Dan Inggeris biasanya di mana-mana negara yang mereka jajah, dia akan lantik seorang Viceroy ataupun Governor General sebagai ketua pentadbiran. Dalam konteks tanah air kita, British tidak melantik Viceroy ataupun Governor General, mereka hanya lantik Resident ataupun High Commissioner ataupun Chief Commissioner di negeri-negeri Melayu bersekutu dan tidak bersekutu. Dia kalau kita tengok, kuasa mutlak secara de jure rasmi masih dipegang oleh Duli Yang Maha Mulia Raja-Raja Melayu. Maka apabila institusi raja dikekalkan, maka ini bererti penjajahan secara de jure tidak berlaku. Sultanates of the nine Malay state existed continuously throughout the British rule until now, sampai sekarang. Jadi secara sejarahnya, historically-nya, semua negeri-negeri itu kita panggil protectorates. Dia di negara kita ini ada 3 jenis negeri. Pertama, federated Malay states ataupun negeri-negeri Melayu bersekutu. Dalam bahasa mudah, negeri-negeri yang ada residen Inggeris yang sekarang mereka menggunakan pegawai tadbir diplomatik PTD. Itu negeri-negeri Melayu bersekutu, Federated Malay States. Bahasa mudah lagi, negeri yang kerja Jumaat cuti Ahad, Federated States. Negeri-negeri ini semua dipanggil bertaraf protectorates. Mereka di bawah naungan British tapi masih diperintah oleh sultan ataupun raja. Urusan pertahanan dan juga dasar luar, foreign policy, itu saja ditentukan oleh British. Yang lain masih lagi di bawah sultan. Foreign policy dengan armed forces. Negeri yang kedua, negeri Melayu tidak bersekutu, Unfederated Malay States. Ini tidak ada residen Inggeris. Negeri-negeri yang sekarang kita kenal, negeri yang cuti Jumaat, kerja hari Ahad. Negeri Melayu tidak bersekutu. Dan yang ketiga, kita panggil Strait Settlements, negeri-negeri selat. Ditadbir sebagai Crown Colonies, jajahan mahkota Inggeris. Berapa? Ada 3. Pulau Pinang, Melaka, Singapura. Dulu kita punya nenek moyang orang Melayu adalah rakyat sultan dia panggil, ataupun rakyat kerajaan. Tetapi bagi mana-mana Melayu, India, Cina, lain-lain bangsa yang lahir dan tinggal di Pulau Pinang atau di Melaka atau di Singapura, mereka tak digelarkan rakyat sultan. Mereka dipanggil sebagai British subject. Itulah guys, kontroversial ya pernyataan Pak Ustadz tadi. Nah, kita sudah menyiapkan video tanggapannya. Yuk kita tonton. Video tadi jelas akan menambah kebingungan kaum muda Malaysia. Hal ini tidak menguntungkan, karena akan menjadi semakin lama Malaysia menemukan jati dirinya. Mau berbentuk protektorat, mau dinaungi, atau apapun, semua itu sebetulnya bentuk penjajahan. Sikap Sultan-Sultan Melayu yang cenderung kerjasama dengan British membuat orang-orang Melayu di Semenanjung Malaya tidak bisa bersikap tegas terhadap penjajah. Akibatnya sampai sekarang, Malaysia tidak bisa menentukan pahlawan yang sebenarnya. Hari pahlawan pun ditetapkan bukan berdasarkan peristiwa melawan penjajah, tapi untuk menandai berakhirnya keadaan darurat menghabisi gerakan komunis. Nah, sikap Ustadz tadi pun bukan hal baru. Sebelumnya Profesor Zainal Kling juga pernah menyatakan hal yang sama. Masalahnya, kalau tidak pernah dijajah, mengapa Tunku Abdul Rahman berteriak merdeka pada tahun 1957? Kenapa pula Malaysia menetapkan hari kemerdekaan? Kalau memang tidak pernah dijajah, kenapa pula setiap tahun merayakan hari kemerdekaan? Itu kan membingungkan.
Video ceramah Profesor Ahmad Adam ini lebih mencerminkan keadaan yang dialami Malaysia. Malaysia merdeka tapi bukan hasil perjuangan seperti Indonesia. Kemerdekaan Malaysia diberikan oleh Inggris, tentu saja dengan syarat-syarat tertentu. Profesor KK mengatakan kita tidak pernah dijajah. Pernah Anda baca kan? Saya tidak setuju. Sebab, dan sudah saya bicarakan dalam satu forum di University Sains Malaysia. Penjajahan tidak boleh diukur cuma dengan British dulu bila dia menjajah Melaya atau tanah Melayu. Dia buat perjanjian. Perjanjiannya itu selepas Perang Larut, yaitu katanya kita tidak akan campur tangan soal Islam dan adat istiadat Melayu. Kita akan memerintah melalui Raja Melayu. Tapi kalau Raja Melayu itu pintar, tak apa. Waktu itu. Saya tak qualify ya. Saya tak balik Malaysia pula. Dan penjajahan itu bukan semata-mata hubungan di antara tuan dengan hamba, tetapi hubungan di antara penjajah dengan seluruh masyarakat yang terjajah. Melalui penjajahan, masyarakat yang dijajah dirompak arus pembangunan kesejarahannya. Kita tidak boleh develop historically. Kita diatur. Sebab itu nation building kita British yang buat. Merdeka kita diatur. Bukan perjuangan seperti di Indonesia, tidak. Itu sejarah. Mereka tak boleh tangkap saya itu. Sejarah. Diatur. Diberitahu kepada pemimpin UMNO, diberitahu kepada raja-raja, if you don't accept this condition, no independence. Jadi bagaimana kalau diatur independence apa? Sebab itu kita sekarang mencari identity. We are not a nation yet. We are a country, yes. Kita belum lagi jadi nation. Sebab kita masih berpecah. Tak setiap setengah-setengah kelompok kita ragukan. Orang mempersoalkan kedudukan bahasa kebangsaan. Orang mempersoalkan kedudukan penolong orang Melayu misalnya. Atau orang menimbulkan pahaman perkauman. Ini kerana kita belum selesai. Indonesia tidak ada masalah. Dari segi nation building, selesai. Begitulah guys tanggapan kami. Aneh memang jika Malaysia tidak segera bisa merumuskan pengalaman bangsanya dan menentukan jati dirinya. Terima kasih sudah menonton, sampai jumpa lagi.